السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم لك الحمد وإليك المستكان وانت المستعان ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وقال الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا Subhanaka faqina azabanna Tama sekali Kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Kerana Allah masih lagi memberikan kita peluang Untuk menerima ni'matnya Allah masih lagi memberikan kita peluang untuk merasai akan ni'matnya ni'mat yang paling tinggi adalah ni'mat iman dan islam dan kita masih lagi diberikan oleh Allah peluang ini maka kita jadilah hamba yang sentiasa bersyukur kepada Allah la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid Tuan-tuan yang saya hormati sekalian malam ini saya ingin bawa diri saya dan tuan-tuan semua tentang satu perkara yang ditanyakan oleh guru kepada Hatim al-Asam yaitu Imam Syakik al-Balqi Gurunya bertanya kepada Hatim al-Asam Wahai Hatim al-Asam sepanjang engkau mengaji dan belajar dengan aku beberapa tahun ini apa yang engkau perolehi tanya gurunya iaitu guru kepada Hatim Al-Asam apa jawab Hatim Al-Asam wahai guruku selama mana 30 tahun aku belajar dengan engkau aku telah menghimpunkan 8 faedah Selama 30 tahun aku belajar Dengan kau wahai guruku Aku menghimpunkan Untuk diriku katanya 8 faedah Yang aku amalkan di dalam hidupku Apa kata Hatim Al-Asam Faedah yang pertama Aku melihat Sekalian makhluk ini banyak perkara yang dicintainya. Setiap makhluk ini ada mempunyai kekasihnya. Ada yang mencintai harta, ada yang mencintai makhluk. Tetapi apa yang aku dapati mereka semua ini tidak akan menjadi sahabat dan kekasih yang sejati. Apabila aku berfikir dan aku melihat makhluk dan harta ini, mereka boleh bersama kita di dalam hidup, tetapi mereka tidak boleh bersama kita di alamul barzah. Maka aku mendapat kesimpulan maka yang dapat menemani aku di dalam dunia dan juga di alamul akhirah hanyalah kekasihku iaitu amal salah benarlah apa yang disebut oleh sayyidina rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam besok kalau kita mati tiga perkara yang selalu kita berada di sekeliling kita makhluk harta kedua-duanya tinggal kata Rasulullah tetapi sahabat yang sejati iaitu amal salah amal salah kita dia takkan tinggalkan kita maupun kita senang ataupun susah dia tetap sama-sama dengan kita semayang kita, baca Quran kita, sedekah kita, senyum kita, berbuat baik dengan sekalian makhluk Allah. Ia tetap tidak akan tinggalkan kita walaupun keadaan kita begitu sukar. Iaitu di alamul barzah satu alam yang disebut oleh Rasulullah satu alam yang sukar dan susah tetapi kekasih yang setia ini tetap bersama-sama dengan kita Walaupun dalam keadaan senang dan susah Apa kata Hatim Al-Asam Maka aku memilih amal saleh untuk menjadi sahabatku dan kekasihku Maka pesan Hatim Al-Asam Manusia sekelilingku telah tertipu mereka menjadikan makhluk sebagai kekasihnya. Mereka menjadikan harta sebagai kekasihnya dan perkara yang dicintainya. Tetapi dua perkara itu tidak boleh bersama mereka saat mereka susah. Saat mereka benar-benar memerlukan pertolongan daripada Allah. Cuma amal salah kita lah yang akan bersama-sama kita di saat senang dan susah. Tadi imam kita membaca ayat pada surah yang pertama pada rakaat yang pertama faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran walaupun sebesar zarah amal salah itu dia tetap akan menemankan kita besok ketika saat kita susah. Maka Hatim Al Asam berpesan kepada kita cintailah amal salah jadilah amal salah ini sebagai kekasih kita di dalam dunia kerana dia akan menjadi kekasih kita besok di akhirat. Faedah yang kedua kata Hatim Al Asam. Aku melihat sekalian makhluk ini sentiasa mengikut akan nafsunya. Ciri-ciri nafsu ni tuan-tuan ketika dia nak buat baik, dia berada dalam kebaikan dia memberontak. Dia tak suka dengan kebaikan. Walhal kebaikan inilah akan menemankan dia besok di alamul barzakh. Manusia lebih suka berpoya-poya, beristirahat, bersenang-senang. Mereka berseronok dengan perkara yang mereka akan tinggalkan. Mereka ikut hawa nafsu seperti mana yang Allah nyatakan. Inna nafsal amma bisuh. Inilah nafsal amara biso nafsu amarah ini, nafsu jahat. Dia akan susahkan kita, dia akan binasakan kita, dia akan ketawakan kita. Masa kita susah besok, dia alam barzah. Tak ada siapa nak tolong kita. Masa kita hidup ini. Dia mula nak singkirkan kita dari kebahagiaan. Kenapa? Ketika kita memberontak dengan kebaikan. Kita tak suka dengan kebaikan. Kita tak seronok dengan kebaikan. Padahal kebaikan inilah yang akan menjadi kawan kita besok di alam barzah. Sebab itu Allah perintahkan kepada kita wa amman khafa maqama rabbih wa nahanna nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-mawa Adapun orang yang takut akan berdiri di hadapan Tuhannya kalau ada sifat besok kita menghadap ke hadrah Allah ada sifat ketakutan dalam diri kita dan jiwa kita. Besok bila kita jumpa Allah, perasaan ini telah ada dalam diri kita semasa kita hidup lagi. Kalau aku jumpa Allah besok aku macam mana? Kalau aku berhadapan dengan Allah kelak aku macam mana? Kalau aku besok di yaumul mahsyar aku sedang dihisab oleh Allah bagaimana keadaanku apa kata Allah dan ia akan menahan nafsu daripada kehendaknya dia akan lawan nafsunya dia akan tak ikut nafsunya nafsunya mahu dia sia-siakan umur ni untuk dia bersenang lenang tuan-tuan kita sudah uzur tuan-tuan kita sudah tua bermakna masa kita tinggal sedikit kita sudah tidak ada masa lagi kita sudah tidak ada peluang lagi kalaulah Seorang pakar perubatan memberitahu kepada kita Encik Masa Encik ada lima bulan lagi Apakah masa yang lima bulan ini kita akan gunakan untuk berseronok dan bersukaria? Sebaliknya tidak Kita akan gunakan seluruh masa peluang lima bulan ini untuk dekat dengan Allah kita takkan bergaduh lagi kita takkan bermusuh lagi kita takkan membenci lagi sesama makhluk kita takkan berhasad lagi kita takut nak buat jahat kenapa kita rasa takut nak buat jahat sebab kita bagi tahu diri kita aku ada lima bulan lagi Doktor bagi tahu aku aku ada masa 5 bulan lagi. Kalau aku tak gunakan 5 bulan ini keseluruhannya untuk kebaikan maka kita akan kata aku akan susah besok di akhirat. Tuan-tuan, inilah hikmahnya. Kenapa kematian itu dirahsiakan? Allah didik kita Engkau betul ke nak jadi hamba aku? Allah didik kita. Engkau betul ke nak masuk syurga aku? Ataupun kau masih sombong dengan apa yang ada pada engkau? Kita sombong dengan ilmu kita. Kita sombong dengan harta kita. Kita sombong dengan orang sekeliling kita. Wal hal Perkara itu tidak boleh membantu kita Melainkan keseluruhannya Telah menjadikan ia sebagai satu amal salah Jika ilmu yang ada pada kita Kita jadikan ilmu ini menjadi amal salah Maka kita berjaya Kalau kawan-kawan makhluk di kita Kita jadikan asbab menjadi amal salah kita berjaya Kalau harta kita Kita jadikan dia amal salah Kita berjaya Tetapi kalau kawan hanya kawan Kalau ilmu hanya ilmu Kalau harta hanya harta Akhirnya Kita akan tinggalkan selepas kematian kita sebab itu Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik Nabi kata mereka sentiasa lawan hamba nafsunya sehingga diri kita sanggup nak balik dengan Allah Inilah yang Allah terangkan kepada kita tuan-tuan. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mereka yang sudah berada dalam ketenangan mereka tak kelang kabut dan tak risau dengan hartanya mereka yang dah tak risau dengan makhluk di sekelilingnya yang mereka risaukan besok tatkala aku balik bertemu dengan Allah Allah terima aku tidak Allah seru aku tidak seperti mana di dalam Al-Quran udkhuli fi ibadi wadkhuli jannati Allah panggil aku tidak? Allah jemput aku tidak untuk masuk ke dalam syurganya. Ataupun Allah akan larang kita untuk masuk ke dalam syurganya. Kita kena melalui neraka Allah. Kita kena melalui azab Allah sebelum kita masuk ke dalam jannah. Ketiga apa kata Hatim Al-Asam? Aku melihat manusia sibuk berusaha menghimpunkan harta dunia sebanyak-banyaknya. Kemudian lalu ia menahan dan tidak mahu menginfakkan pada jalan Allah. Aku melihat akan ayat Allah ma'indakum yanfadu wa ma indallahi baqin apa yang ada di sisimu akan habis kata Allah dan pahala yang ada di sisi Allah adalah kekal lalu apa kata Hatim Al-Asam Lalu aku menginfakkan hartaku ke jalan Allah Seperti firman Allah subhanahu wa ta'ala Allah perintahkan Orang yang beriman itu menginfakkan hartanya pada jalan Allah Supaya ia menjadi harta yang kekal di awmul akhirah Mereka percaya dengan janji Allah Mereka percaya dengan kalam Allah Tuan-tuan, antara perkara yang merosakkan manusia itu adalah harta. Ada orang yang masuk syurga dengan jalan mati syahid. Ada orang yang Allah pilih masuk syurga dengan jalan beribadah ada orang yang Allah pilih pintu syurganya dengan jalan hartanya. Ada orang yang Allah pilih Allah buka pintu syurganya dengan jalan ibu dan ayahnya. Kita tengok tuan-tuan. Allah berikan kepada kita kelebihan itu tidak sama. Ada orang dia tidak ada harta tetapi Allah berikan peluang kepadanya menjaga dua ibu bapanya yang sedang uzur. Lalu ia dapat menjaganya dan menunaikan haknya sebagai seorang anak. Allah buka pintu syurga ini melalui dua ibu bapanya. Jika kita melalui jalan itu tuan-tuan, jangan kita tutup pintu syurga itu kerana ia telah dibuka oleh Allah untuk kita. Jika kita ada harta, jangan kita tutup pintu syurga yang Allah telah khususkan kepada kita melalui jalan harta. Kalau kita Allah berikan kekuatan untuk amal salah, kita mampu puasa Isnin Kamis, ibadah, solat malam, ke masjid selima waktu jangan kita tutup pintu syurga itu yang telah dibuka oleh Allah untuk kita menjadi asbab kita masuk syurga Allah subhanahu wa ta'ala lalu Hatim Al-Asam menjelaskan pada ketika itulah aku mengorbankan seluruh hartaku untuk Allah dan Rasul kerana ini adalah perintah Allah. Faedah yang keempat kata Hatim Al-Asam Aku melihat sebahagian daripada makhluk ini menyangka bahawa kemuliaan dan keagungan itu terletaknya pada pengikut yang ramai, harta yang banyak, pangkat yang besar tetapi aku melihat pada ayat Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi inna akramakum indallahi atsakakum sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah taala ialah orang yang paling tinggi takwanya lagi tinggi takwanya lagi mulia tuan-tuan Takut ni apa tuan-tuan? Ada tak dalam hati kita bila kita tak dapat buat baik, kita rasa takut. Ada tak dalam hati kita bila kita nak buat maksiat, kita rasa takut. Ada tak dalam hati kita Allah berikan satu hari satu malam 24 jam ini kita tak mampu nak buat ibadat apakah kita rasa takut dengan Allah Ya Allah peluang masa yang engkau berikan kepada aku aku tak dapat gunakan untuk balik kepada engkau dengan berbuat kebaikan Aku cuma gunakan umur ini dan masa ini untuk rutin harianku. Aku bekerja, aku tidur, aku makan, aku berjalan. Tetapi aku tidak boleh untuk gunakan melakukan ketaatan kepada engkau ya Allah. Aku tak mampu guna mulut ini untuk membaca Al-Quran. Aku tak mampu guna mata ini melihat kebaikan Dengan mata ini Ya Allah Aku melihat sekalian makhlukku Tetapi dalam hati aku mengatakan Fulan bin Fulan ini hina Orang ini jahat Orang ini demikian, demikian dan demikian Dengan pandangan mataku Aku telah menghina makhluk engkau Ya Allah Tuan-tuan bukan banyak pengikut itu menjadikan kita mulia. Bukan banyak harta itu jadikan kita mulia. Bukan pangkat yang besar itu menjadikan kita mulia. Tetapi sekuat mana dan sebanyak mana kita takut dengan Allah Sebanyak itulah kemuliaan kita pada sisi Allah. Sebab itu tuan-tuan, orang yang takut ini ada tanda yang Allah sebut dalam Al-Quran. Apa kata Allah? Allah janjikan kepada kita ketenangan. Tuan-tuan, sifat tenang ini sifat ahli syurga. Selama kita hidup ini apa yang selalu meresahkan kita? Apakah dunia ini yang selalu resahkan kita? Ataupun akhirat yang menjadikan kita resah? 60 tahun kita hidup, 70 tahun kita hidup. Apa yang buat kita resah tuan-tuan? Saya fikir, tuan-tuan fikir. Apa yang jadikan kita resah dan gelisah? Apakah dunia daripada dulu sampai sekarang? Tuan, tuan dunia tak salah. Tetapi kita yang tertipu ni salah. Kawan tak salah. Tetapi kita yang tertipu dengan kawan itu salah. Tuan-tuan, pangkat -tuan, tak salah. Tetapi kita yang tertipu dengan pangkat itu salah Jadikanlah segala nakmat itu kita gunakan Untuk kita dapat tempat dalam syurga Allah Kalau ada harta Jadikan asbab itu kita dapat tempat dalam syurga Kalau ada keupayaan, kemampuan jadikan itu menjadi asbab kita dapat tempat dalam syurga kalau kita ada kawan jadikan kawan kita menjadi asbab untuk kita dapat tempat dalam syurga jangan semua perkara yang ada di sekeliling kita menjadi asbab kita masuk neraka Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian kata Hatim Al-Asam. Faedah yang kelima. Aku melihat. Ramai. Orang saling maki memaki. Umpat mengumpat. Disebabkan hasad dalam memiliki harta. Aku lihat firman Allah. Nahnu qasamna baynahum ma'ishatahum fil hayati dunya dan sesungguhnya kamilah yang membahagikan segala sumber kehidupan mereka di atas dunia ini maka aku faham bahawa pembahagian segala nikmat itu adalah daripada Allah sejak azali lagi kata oleh kerana itu kata Hatim Al-Asam Aku tidak pernah hasad akan sesiapa pun Aku puas hati dengan segala pembahagian yang telah dilaksanakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Betul kata Hatim Al-Asam Lagi-lagi zaman kita ni tuan-tuan kita sanggup putus adik beradik sebab harta yang kita nak tinggalkan pun. Kita sanggup bergaduh dengan sebab harta yang kita nak tinggalkan pun. Kita sanggup bergaduh dengan mak dan ayah kita sebab harta yang kita nak tinggalkan pun. Kita percaya Tuan-tuan. Kita nak tinggalkan semua benda. Tetapi kenapa kita masih kalah? Kita tahu dan kita percaya. Semua perkara yang ada pada kita ini kita akan tinggalkan. Tetapi kenapa kita masih kalah? Kenapa kita masih tidak boleh memperakuinya? Kenapa kita tidak mampu untuk akur Lalu sehingga kan kita menjadi orang jahat Kita umpat, kita kata, kita maki saudara-saudara kita Dengan asbab Hasad yang ada di dalam tubuh-tubuh dan jiwa-jiwa kita Tuan-tuan Nabi pesan dengan kita. Orang hasad, orang dengki ni Nabi kata seluruh amal soleh dihangus. Terbakar Nabi kata. Terbakar ni maksudnya habis. Nabi bagi misal macam ni. Nabi kata macam kayu kering yang dimakan oleh api Tak ada satu pun tinggal Apa maksud Nabi? Kalau kita masih hamalkan hasad dengki ni Semayam kita habis Puasa kita habis Umrah kita habis Kita baru je balik umrah Bukan Sikit duit umrah tuan-tuan. Belas-belas ribu sekarang. Bukan murah tuan-tuan. Belas-belas ribu. Kita buang belas-belas ribu, puluh-puluh ribu. Dengan sebab hasad sahaja. Kita buang kesusahan kita nak tawaf di baitillahil haram dengan sebab hasad aja kita buang segala pahala menzari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sebab hasad aja dengan sebab dengki aja rugilah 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 kalau kita masih lagi beramal dengan hasad dan dengki. Nabi kata, habis amal saleh semuanya terbakar. Saya pesan untuk diri saya. Saya pesan untuk sekalian jamaah yang hadir pada malam ini. Jika perkara itu berlaku kepada kita, kita lepaskan. Sebab amal salah kita sikit lepaskanlah. Belajarlah untuk lepas. Belajarlah untuk percaya dengan kalam Allah. Belajarlah untuk percaya dengan apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika kita tidak mahu menjadi orang yang rugi di yaumul akhirah. Faedah yang keenam Kata Hatim Al-Asam Sesungguhnya aku melihat Manusia ini Satu sama lain las, las Saling bermusuh-musuhan Kerana ada satu tujuan dan satu sebab Kita selalu bergaduh sama-sama kita Bergaduh dengan sebab perkara dunia saja pun Lalu kata Hatim Al-Asam Aku melihat firman Allah Inna syaitana lakum aduun mubin Fattakhiduhu aduwa Sesungguhnya syaitan itu bagi kamu adalah musuh yang nyata Jadikanlah ia sebagai musuh syaitan ini pandai Tuan-tuan Allah sebut dalam Quran dialah musuh kita tapi dia jadikan kawan-kawan kita musuh kita dia jadikan adik-beradik kita musuh kita dia jadikan orang satu masjid ini musuh kita syaitan bisikkan kepada kita supaya kita Jangan tinggal bermusuh, bergaduh. Sama-sama kita. Kita gagal dan terus gagal. Kita gagal, tuan-tuan, menjadi hamba Allah sebenarnya. Kita gagal, sebenarnya, tuan-tuan, menjadi hamba Allah yang salih. Kalau kita masih gagal, bagaimana Besok kita balik bertemu di hadapan Allah. Kalau dalam dunia ni kita masih gagal, berjayakah kita mendapat tempat di syurga Allah? Tak mungkin orang yang gagal dalam dunia dengan agamanya. Tak mungkin orang yang gagal dalam dunia melawan nafsu amarahnya ia berjaya di akhirat tak mungkin orang yang gagal di dalam dunia berusaha untuk menjadi orang yang saleh dia berjaya di yaumul akhir Hatim Al-Assam kata apa tuan-tuan 30 tahun aku mengaji Aku ambil faedah ini Aku tak perlu nak memusuh dengan siapa-siapa lagi Melainkan aku bermusuh dengan syaitan Kerana ia perintah Allah Gara-gara syaitanlah aku bermusuh dengan orang lain Asbab syaitanlah aku bermusuh sesama umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab musuh syaitan lah Syaitan membisikkan kepada aku Supaya aku memusuhi akan umat Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Tuan-tuan Kita tak boleh jadi orang baik lagi Macam mana kita boleh dabik dada kita orang baik Tuan-tuan pernah dengar tak baiknya Nabi Nabi Masa malaikat tawarkan kepada Rasulullah Ketika penduduk ta'if ini mencederakan Nabi Malaikat tawar pada Nabi Ya Rasulullah Kau pilihlah gunung yang paling besar sekali Kau arahkan aku supaya aku hempak dan timbuskan seluruh penduduk Taif yang mencederakan engkau yang telah menjatuhkan darah daripada tubuh engkau ya Muhammad di bumi Taif ini kata malaikat apa kata rasulullah jangan mungkin hari ini Orang yang telah mencederakan aku dan memaki aku. Keturunan mereka yang akan mentaati Allah dan Rasulnya. Rasulullah berkata kepada malaikat, Kasihanilah mereka. Tuan-tuan, bolehkah kita ikut Nabi Nabi mengasihi orang yang membencinya. Bolehkah kita amal sunnah ini? Nabi mencintai dan mengasihi orang yang membencinya. Orang yang menzaliminya dan memusuhinya. Kerana Nabi berharap Semoga keturunan yang membencinya dan menzaliminya satu hari nanti akan mentaati Allah dan Rasulnya. Tuan-tuan, dengan akhlak yang baik yang Nabi tunjuk dekat kita ni, kita pergi umrah, kita akan ziarah ta'if. Kita melihat kesan kebaikan Nabi dan kasih sayang Nabi seluruh bumi ta'if Islam seluruh bumi ta'if beriman semuanya dengan sebab kasih dan sayang Nabi hari ini saya berpesan untuk diri saya dan semua jamaah kita tukarlah kebencian kita dengan kasih sayang mana-mana ada insan dalam hidup kita yang pernah kita benci. Kita tukarlah kebencian itu dengan kasih sayang. Susah ustaz. Betul. Kerana syurga itu susah. Yang Rasulullah buat itu susah. Yang Rasulullah buat itu sakit. Yang Rasulullah buat ini pedih. Yang Rasulullah buat ini amat menyakitkan. Tetapi ingatlah bahawa insan ini yang bernama Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam akan menunggu siapa-siapa yang berani mengubah kebencian dengan kasih sayang percayalah bahawa Sayyiduna Muhammad akan menunggu insan ini besok di pintu jannah Allah kemudian apa kata Hatim Al-Asam faedah yang ketujuh Sesungguhnya aku melihat setiap orang bersungguh-sungguh berusaha sepenuh tenaga untuk mencari makan, mencari harta dan sumber kehidupan. Terkadang-kadang dia terpaksa melalui jalan syubhah dan haram ia terpaksa jual harga diri lalu aku memikirkan tentang satu ayat Allah wama min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizqaha dan tidak ada daripada sesuatu yang melata di atas muka bumi ini kecuali rezekinya telah dijamin oleh Allah maka dengan itu kata Hatim Al-Asam maka aku hanya sibuk mengerjakan ibadat kepada Allah dan aku putuskan segala harapanku selain daripada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan rezeki ini bukannya banyak baru cukup tetapi Rezeki ni kalau berkat baru cukup. Maka carilah rezeki yang berkat. Macam mana rezeki yang berkat? Kita ada rezeki. Rezeki itu tak gelisahkan kita. Kita ada rezeki. Rezeki itu dapat kita buat amal salat. Kita ada rezeki, rezeki itu orang tidak hasad dengan rezeki kita. Kita ada rezeki, rezeki itu orang tak zalim kita. Ini rezeki yang berkat. Dapatkan rezeki yang berkat. Faedah yang ke-8. Apa kata Hatim Al-Asam? Ini adalah faedah yang terakhir. Selama 30 tahun Atim Al-Asam belajar dengan gurunya. Lapan faedah ini yang diamalkan dikumpulkan dalam hidupnya. Aku melihat manusia ini selalu apabila ia memiliki sesuatu dia menjadikan itu pegangan dalam hidupnya kalau mereka ada dinar dan dirham mereka berpegang dengan dinar dan dirham mereka takut dinar dan dirham itu hilang kurang kalau mereka ada pangkat mereka takut pangkat itu hilang tetapi aku melihat satu firman daripada Allah Wa may عَلَى 'ala Allah fa huwa hasbuh. Innallaha أَمْرِهِ amrihi. Qad اللَّهُ li kulli shay'in qadra. Dan sesiapa yang bertawakal kepada Allah maka Allah pasti akan mencukupkannya. Sesungguhnya Allah Taala itu mempersampaikan segala urusannya dan sesungguhnya Allah Taala telah menjadikan bagi setiap sesuatu itu kadar yang telah ditentukan maka kata Hatim Al-Asam maka dengan itu kata Hatim Al-Asam aku berpegang terus kepada Allah Subhanahu Wa Taala aku percaya bahawa dengan aku bertawakal kepada Allah maka Allah akan mencukupkan segala keperluan aku sentiasa redha dengan takdir daripada Allah Subhanahu wa taala kerana yang memberikan dan menentukan takdir atasku adalah Allah Subhanahu wa taala Tantan yang dirahmati oleh Allah Mudah-mudahan dengan pesanan Hatim Al-Asam ini tuan-tuan menjadikan kita panduan di dalam hidup kita untuk menjadi insan yang baik untuk diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Satu pesanan saya untuk diri saya khususnya hari ini Mungkin orang sayang kita. Tapi orang yang sayang kita, dia akan lupakan kita setelah kita masuk dalam liang lahat. Hari ini, harta yang ada di sekeliling kita, yang kita peluk dan kita sayang, kita rasa bangga kerana kita berjaya di dalam dunia. Tetapi harta itulah yang akan kita tinggalkan setelah kita masuk ke dalam liang lah dengan rakusnya waris kita akan membahagi-bahagikan mengikut kehendak mereka pada hari ini kita sangka bahawa kita mampu buat segala perkara dengan apa yang ada pada kita tetapi besok saat kita berada di dalam liang lahat kita hanya mampu mengikut apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Ini Allah tunjukkan kepada kita saat kematian seseorang. Masih hidup kau gagah. Masih hidup kau boleh Maki siapa pun ingin kau maki dan kau kata. Masih hidup, kau mampu marah. Siapa yang kau hendak marah dengan sesuka hati. Saat kematian kita, Allah tunjukkan kepada kita. Kita ada mulut, kita tak mampu buka pun. Kita ada mata, kita tak mampu melihat kita ada telinga kita tak mampu mendengar kita ada kaki kita tak mampu melangkah kita ada tangan kita tak mampu untuk mengambil sesuatu daripada tangan kita orang di sekeliling kita menguruskan kita Orang di sekiling kita lah yang menyelesaikan segala keperluan kita. Saat itu barulah kita yakin dengan Allah. Benarlah apa kata Allah. Wa'bud Rabbaka hatta ya'tiakal yaqin. Jadilah hamba Allah. Buatlah ibadat. Sehingga sampai waktu keyakinan. Apa waktu keyakinan adalah kematian. Tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan pada malam ini. Dan sebelum saya akhiri kuliah ini, pada malam ini tuan-tuan, saya ingin nyatakan satu perkara kepada seluruh jamaah durian burung ini iaitu tuan-tuan dan sekalian jamaah maklum tentang madrasah kami di Kapung Gemuruh, Daruratik dan Wasenten sebenarnya saya sedang berusaha untuk mengumpulkan dana pembayaran penukaran status tanah daripada pertanian kepada bangunan pendidikan. Tempoh itu bermula daripada Januari sehingga sekarang saya masih gagal untuk mengumpulkan dana tersebut sejumlah RM109,000 dan akhir adalah pada 10 Jun bulan hadapan tuan, tuan saya tak tahu apa takdir Allah saya masih lagi tidak mampu untuk mengumpulkan dana sejumlah tersebut ada hikmahnya dan ada kebaikan saya sentiasa sangka baik dengan Allah saya sentiasa bersangka baik dengan hadrah Allah jika kami tidak dapat menyelesaikan pembayaran tersebut di ADC ataupun pusat dakwah Darul Atik terpaksa memohon permohonan yang baru dan kita akan kena bayar dengan jumlah yang sama juga dan jika kami dapat menyelesaikan akan pembayaran tersebut maka akan memudahkan pihak pusat dakwah Darul Atiq untuk menjalankan bangunan yang seterusnya iaitu bangunan asrama bangunan lain-lainnya sekarang bangunan surau kita seluas 11000 kaki persegi hampir siap dengan doa tuan-tuan doa semua masyarakat Islam Alhamdulillah saya sempat salat terawih pada bulan yang bulan Ramadan yang lalu di surau tersebut ketika saya hadir di Terengganu tuan-tuan pada bulan Ramadan saya sendiri rasa terharu saya menangis tuan-tuan ketika saya melihat surau yang dibina di pusat dakwah Darul Atik ini telah siap hampir sepenuhnya. Jadi ketika saya melihat akan dana pembayaran status tanah ini saya tak mampu nak kumpul. Jadi saya pada malam ini mengambil keputusan. Saya sebenarnya malu tuan-tuan tapi saya terpaksa untuk suarakan kepada tuan-tuan kerana saya tidak tahu siapakah insan yang Allah pilih untuk masuk jannah Allah. Siapakah insan yang Allah pilih untuk membantu agama Allah? Siapakah insan yang Allah pilih untuk dapat bersama-sama membuat kebaikan semata-mata untuk beroleh kesenangan yaumul akhirah. Jadi malam ini tuan-tuan jika tuan-tuan ingin bersama-sama dengan saya untuk mengumpulkan dana sejumlah 109,000 ringgit, saya terlebih dahulu mengucapkan terima kasih. Insya-Allah sebelum tarikh 10 Jun ini saya akan berusaha untuk menyelesaikan pembayaran tersebut. Tuan-tuan tolong doakan ya Tolong doakan Supaya Kami dapat selesaikan Segalanya Dan dapat pertolongan Daripada Allah subhanahu wa ta'ala Saya cuma mohon Belas kasihan Allah Saya cuma mohon rahmat daripada Allah Wa akhirul kalam Assalamualaikum Wa rahmatullahi Wa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا رحمن يا رحيم كم ينتقد دو تangan كم يا الله Kami merayu akan belas kasihanmu atas kami. Peluang yang engkau berikan kepada kami ini mudah-mudahan kami dapat buat baik, kami dapat jadi orang baik, kami dapat melakukan ketaatan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Segala nikmat yang engkau kurniakan kepada kami adalah anugerah engkau ya Allah. Maka jadikan setiap nikmat itu menjadi asbab untuk kami masuk syurga engkau ya Allah jangan kau jadikan nikmat yang kau anugerahkan ke atas kami menjadi asbab kami masuk neraka engkau ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Zal Jalal wal Ikram berikan kekuatan atas kami untuk kami buat baik ya Allah Berikan kekuatan atas kami untuk kami meninggalkan kejahatan. Ya Allah, kami sakit. Sihatkanlah kami hingga Allah. Ya Allah, kami sakit. Sihatkanlah kami, Ya Allah. Ya Allah, permintaan sehat kami ini bukannya kami tidak rata dengan sakit ini. Jadi mudah-mudahan dengan apa yang kau anugerahkan atas kami semuanya adalah sebagai satu rahmat atas kami ya zal jalali wal ikram ya allah kau telah himpunkan kami pada malam ini di dalam rumahmu kami berharap kami meminta besok di yaumul akhirah kau himpunkan kami pada syurga yang sama ya allah kau kumpulkan kami pada syurga yang sama di akhirat, Ya Allah. Kau letakkan kami pada syurga yang sama di awal akhirat, Ya Zal Jalali wal Ikram. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala ahli Sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.